seperti Instagram dan Facebook. Dalam surat ini terdapat banyak cara tulis. Dapat mudahkanlah kalau kita buat kerja, tak payahlah macam kan kalau ada alat tulis duduk jauh kan, tulis tak dalam ni. So mudahkan guna. Lepas tu ni lampu lampu meja. Sekarang nak buat kerja, letak dekat sini. Lepas tu kita boleh buka lampu. Kita boleh mengubah kedudukan lampu ni ke mana-mana macam kalau nak kalau nak duduk kat sini, kita boleh ubah lampu ni dekat sini. Terdapat roda juga pada produk ini, macam kita boleh ubah ke mana-mana. Okay. Terima kasih.